Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tuan-tuan dan puan-puan. Ini adalah Rapid Trigger Mechanical Gaming Keyboard budget yang anda boleh dapat dalam pasaran kita. Mungkin ada di antara anda yang tahu, mungkin ada juga yang tak tahu. Sekarang ni memang trend pro gamers, keyboard enthusiast beralih kepada Rapid Trigger ataupun Hall Effect keyboard ni. Ada sebab dia. Benda ni bukan gimmick, bukan marketing, bukan dibayar, tapi dia betul-betul functioning. Mungkin lepas anda dengar saya punya explanation ni, anda nak cuba, anda bolehlah beli Red Dragon Fit K683 yang ada dekat depan saya ni. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Perkenalkan, ini adalah Red Dragon Fit 8K Wired Rapid Trigger Magnetic Switch Keyboard. Dia adalah Rapid Trigger Keyboard budget yang anda boleh dapat dalam pasaran kita sekarang. Kalau anda beli keyboard ni, anda akan dapat beberapa aksesori. Dia punya packaging sedikit berbeza dengan packaging keyboard yang lain. Susah untuk saya repack balik sebab saya guna dulu sebelum saya buat video ni. Jadi dia bagi kepada kita satu kabel USB-C ke USB-A. USB-C dia jenis 90 degree macam tu. Lepas tu dia bagi kepada kita keycap dan juga switch puller. Dia bagi style yang separated macam ni. Saya tak berapa suka. Lepas tu dia bagi kepada kita 4 biji extra switches. Yang ni menarik sebab untuk buat satu rapid trigger keyboard ni, nak tak nak dia kena pakai magnetic switches. Dia tak boleh nak pakai traditional switch yang kita selalu jumpa dekat keyboard-keyboard sebelum ni lah. Dia bagi 4 extra. Jujur kata kepada anda, saya dah review beberapa rapid trigger ataupun Hall Effect keyboard ni. Biasanya dia datang dengan tak ada extra switches. Tapi untuk Red Dragon K683 dia datang dengan 4 extra switches jenis linear. Dan ini dia. Kita punya hero untuk video kali ni. Perkenalkan sekali lagi, ini adalah Red Dragon Fit K683 8K Wired Rapid Trigger Mechanical Gaming Keyboard. Letak tepi dulu semua benda, fokus kepada kita punya main product. Okey, Red Dragon Fit K683 ni adalah sebuah keyboard dengan form factor 60%. Kalau kita kira satu persatu key yang ada dekat keyboard ni, total dia adalah 61 button. Dan saya tak suka dengan apa yang Red Dragon buat dekat keyboard ni. Sebab kalau anda tengok betul-betul, anda tak akan jumpa arrow key dekat keyboard ni. Tak ada. Dia punya atas, bawah, kiri, kanan, mana bosku? Tak ada. So kalau anda nak guna atas, bawah, kiri, kanan dekat keyboard ni, anda terpaksa gabungkan FN button dengan WASD. Of course anda boleh remap guna dia punya software, but still saya suka mana-mana keyboard yang ada dedicated button untuk arrow key. But bukanlah nak backup Red Dragon sebab mereka hantar produk untuk saya review. No. Cuma based on personal experience dan juga kawan-kawan, macam saya perlukan arrow key disebabkan saya banyak guna untuk typing, saya guna banyak untuk navigate. Tapi macam kawan saya, seorang hardcore gamers, dia tak kisah langsung tentang arrow key. Yang penting ada button-button Q, W, E, R, T, Y, A, S, D, F, G, H, lepas tu Z, X, C, V, B dengan juga spacebar. Ini button yang penting untuk dia. That's why sebelum anda decide untuk beli ataupun tak keyboard ni, anda kena tanya diri anda sendiri, kerap ke tak anda guna arrow key tu? Banyak ke tak? Perlu ke tidak? Kalau anda macam saya, then kita boleh skip keyboard ni, beli keyboard lain. Tapi kalau anda macam kawan saya, jarang gila guna arrow key tu, okey untuk anda consider beli Red Dragon Fit K683. Alright, dari segi design dia lebih kepada bright tone macam tu. Dia gabungkan dua warna, warna turquoise dan juga warna putih seperti yang anda dapat tengok sekarang. Dia punya body pun dia pakai aluminium body dengan dua tema tadi, putih dan juga turquoise. Ada branding Red Dragon dan di bahagian bawah dia bagi kepada kita satu foot stand untuk tinggikan dia punya bahagian belakang ni. Keyboard ni kalau kita guna dalam keadaan biasa, bagi saya tak ergonomik sangat. Saya terpaksa tinggikan ataupun buka dia punya foot stand untuk dapatkan satu kedudukan yang selesa kita guna dalam satu jangka masa yang lama. Lepas tu dia punya keyboard ni menyala dengan north facing LED. Kalau saya tarik ni, anda boleh nampak ada LED di bahagian atas. LED dia bagi saya just nice. Dia tak terang sangat dan dia tak samar sangat. Kalau kita set brightness ke yang paling tinggi dalam
keadaan bilik yang cerah dan kita boleh nampak dia punya LED. Tapi kalau kita set 50% dalam keadaan bilik yang cerah, memang kita tak nampak dah. Lepas tu nak tukar efek LED ni, kita boleh tukar secara on the go dengan cara tekan FN button dan juga alternate belah kiri. Ada beberapa efek yang kita boleh pilih, tapi tak sebanyak efek yang kita boleh buat menggunakan dia punya software. So kalau anda nak puas hati dari segi efek LED ni, nak tak nak anda kena install dia punya software. Cuma untuk software dia ni pula anda kena download dari link yang saya letak dalam ruangan description box below, sebab software yang ada dekat official website mereka adalah software untuk China produk, untuk produk kegunaan di China. Untuk kegunaan luar China, anda kena guna software yang saya letak link download dalam ruangan description box below. Jadi ini interface dia punya software. Interface dia ni nampak simple, tapi untuk first timer, even untuk saya sendiri, bagi saya agak complicated sebab dia just letak ikon-ikon. Untuk kita tahu satu-satu setting, kita kena letak cursor kita di atas ikon tu, baru kita tahu. Oh, okey, ada key custom. Oh, okey, ada light setting. Oh, okey, ada performance. Oh, okey, ada trigger setting. Oh, okey, ada macro setting. So basically dia macam untuk first timer, kita kena spend sedikit masa untuk tahu cara guna dia punya software. Jadi first kali saya nak tunjuk kepada anda light setting. Dekat sini kita boleh pilih 15 efek yang mereka sediakan. Dalam 15 efek ni, bagi saya yang paling berbaloi untuk saya highlight adalah dia punya musical rhythm ni lah. Musical rhythm efek ni bukanlah satu benda yang baru untuk tahun 2024. Basically kita punya LED keyboard akan berubah mengikut audio yang kita mainkan dekat kita punya laptop ataupun PC. Tapi bukan semua keyboard lagi lah ada. Bukan semua keyboard lagi ada. That's why bagi saya dia antara unique sales point untuk Redragon Fit K683 ni. Next, kita ada key custom. Dekat sini kita boleh remap button. Kalau anda nak tukar, contoh macam di tepi L ni, saya nak tukar dia jadi arrow key bahagian atas, arrow key atas. So saya tekan dulu dia punya button, lepas tu saya pergi dekat type, saya pergi dekat remap button, saya pilih remap with key atas. So sekarang lepas tu tekan download. So sekarang saya punya button di tepi L ni dia berfungsi sebagai atas lah. Anda pun boleh setting untuk dia punya second layer. Cuma yang tak best tentang software dia ni, bagi saya dia tak ada macam general reset ataupun reset to factory setting. Bila anda dah main dengan banyak-banyak button, untuk reset balik dia kepada button asal, anda kena tekan satu persatu, pergi ke type dekat sini, lepas tu anda pilih default, lepas tu anda tekan download balik. Maka key ni berfungsi sebagai key ni akan berfungsi sebagai key asal dia. So bagi saya leceh lah. Sepatutnya dia ada satu button yang boleh reset everything yang kita dah main-main. Ini satu benda yang saya tak berapa suka lah. Lagi light setting, kita ada performance setting, yang mana dekat performance setting kita boleh main dengan 4 benda alah ni, dan kita ada trigger setting, kita ada macro setting. Saya nak cerita tentang trigger setting. Ini adalah unique sales point yang ada dekat Fit K683 dari Redragon. Benda ni memang tak ada dekat keyboard lain, memang jarang kita jumpa. Tapi kalau keyboard mahal-mahal mungkin kita dah start jumpa lah. Untuk satu-satu keyboard dia ada rapid trigger function ataupun dia ada Hall effect function. Dia kena pakai magnetic switches. Itu syarat utama dia. Dia mesti pakai magnetic switches. Saya tunjuk dulu perbezaan switch lama dengan switch baru. Okey, di belah kanan adalah switch tradisional yang lama punya, manakala belah kiri adalah magnetic switches. Kalau switch yang lama ni anda boleh tengok dia macam ada takuk-takuk tu. Dia ada takuk-takuk dekat dia punya stem. Lepas tu dia ada leaf yang berwarna ataupun fulcrum lah. Fulcrum yang berwarna copper macam tu. Dia akan detect input bila mana kita punya bahagian atas ni bersentuh dengan bahagian bawah. Saya tak pasti anda boleh nampak ke tak dalam video. Jadi switch ni bila kita tekan, dia akan jadi macam ni. Bila dah sampai level tu, dia akan detect lah. Dia akan detect input. Tapi bila pakai magnetic switches, anda boleh tengok di bahagian bawah dia punya stand ni ada magnet. Ini adalah magnet. Kalau saya letak dekat
sini, dia akan melekat lah. Ini adalah magnet. Kenapa rapid trigger keyboard ni dia perlukan magnetic switches adalah kerana magnet tadi kita boleh adjust dia punya kekuatan base menggunakan elektrik. That's why kita boleh adjust dia punya actuation force. Tak faham tak apa. Kita tengok dia punya gambar rajah dekat sini. Sekarang ini adalah gambar rajah switch kita. Kalau switch yang lama, switch keyboard yang lama, titik merah ni tak boleh nak adjust dah. Kita kena beli. Kalau contoh beli blue switch, mungkin dia punya titik ni dekat bawah lagi. Kalau kita beli red switch, dia punya titik ni dekat atas lagi. Basically ini adalah titik di mana bila kita tekan satu-satu button, contoh saya tekan D ni, bila sampai di bahagian dekat 2 ni, sampai dekat titik merah, input akan diregister. Maksudnya dekat skrin kita tu akan keluar huruf D lah. So, kalau traditional switch, kita tak boleh nak adjust benda ni. Tapi, bila kita pakai rapid trigger punya keyboard, kita boleh adjust switch ni, kita boleh tinggikan, kita boleh rendahkan, ikut apa yang kita nak. Kalau kita rendahkan ke 0.6 sebagai contoh, kita tekan sikit je, dia akan terus register input. Tapi kalau kita tekan, kita set sampai 3.3, kita tekan sini pun dia tak detect lagi, sampailah 3.3 barulah dia detect input lah. Contoh sekarang saya set D ni 3.3. So, saya kena tekan dalam-dalam baru dia detect D tu. Okey, contoh sekarang saya tekan dalam dah ni, saya tekan, dia belum detect. Now dia baru detect. Tekan, dia baru detect. Okey, nampak tak? Dia detect. Sebab saya buat ripple effect, bila mana ada input di register barulah ada pergerakan LED tu. Sekarang saya tekan, kena tekan banyak barulah dia detect input tu lah. Contoh saya buat 0.4 saya tekan sikit je dia terus detect dah. Kalau tadi kita kena tekan sampai dalam-dalam, yang ni kita tekan atas-atas je dia dah terus detect. Benda ni dia macam penting untuk orang yang nakkan pergerakan. Untuk setengah button dia nak pergerakan yang laju ataupun sensitif, button yang sensitif. Sentuh sikit dia dah gerak kiri kanan macam tu. Tapi bila dekat button F dia nak tekan macam normal. So dia bergantung kepada user preference lah. Dan benda ni dia bersifat personalized. That's why programmers suka dengan rapid trigger keyboard ni. Bukan itu saja, kita pun boleh main dengan sensitivity of pressing and release. Maksudnya dia akan, okey, contoh saya buat dia punya sensitivity of pressing 0.7, release 3.0. Contoh saya buat dekat D ni. Jadi bila saya lalu 0.7 dia dah detect satu kali, saya tekan rapat tu dia akan detect dua kali. Basically dengan satu pergerakan dia akan buat dua input, dia akan register dua input. Dia macam siapa yang akan guna dia memang betul-betul bergantung kepada user tu sendiri. Dia akan bergantung kepada user tu sendirilah. Jadi anda boleh explore sendiri benda ni. Dia boleh main lagi dengan quick trigger dan sebagainya. Ini antara kelebihan ataupun unique sales point yang ada dekat Red Dragon Fit K683. Alright, now saya nak buat kepada anda typing test untuk Red Dragon Fit K683. Dia pakai magnetic switches. Tinggikan pula.
Okey, tentang bunyi dia, first kali dia jenis Clark. Kalau anda suka keyboard jenis Clark, then anda boleh belilah Red Dragon Fit K683. Cuma saya perasan ada sesetengah key bunyi dia kuat, ada sesetengah key bunyi dia perlahan, dia macam tak sekata. Untuk key besar ada yang still rattling, dan kalau kita guna dalam keadaan mendata macam ni, kita tak tinggikan bahagian belakang, bunyi dia agak keras, agak kuat. Dan kalau anda tinggikan bahagian belakang, bunyi dia sedikit perlahan lah. Dari segi typing experience, kalau nak best, saya sangat-sangat sarankan anda buka dia punya kaki, tinggikan bahagian belakang, dan anda akan dapat sedikit keyboard yang flex di bahagian tengah. Kalau tak, anda guna mendata macam ni, agak keras. Tapi tak adalah sampai menyebabkan kita rasa sakit dekat ujung-ujung jari tu, tak adalah. So, sebagai kesimpulan, kalau anda, dia punya kekuatan lah. Red Dragon Fit K683 punya kekuatan memang betul-betul duduk dekat dia punya rapid trigger tu. Kalau anda nak try rapid trigger keyboard yang budget, seriously anda boleh beli Red Dragon Fit K683 ni. Nanti saya letak link beli dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beraboh, jumpa lagi.